harap selamat daripada azab kubur, harap boleh masuk syurga. Tapi dengan sebab dosa kita, maksiat kita, kita pun berasa gerung juga. Lama ke kena azab kubur apa kita ni? Sampai di akhirat sikit lagi gelecoh-gelecoh apa? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. Ayat 10 sampai 15 surah Az-Zumar. Belum pada nak masuk adalah terjemuhan ayat yang ke-10. Sikit kita pergi kepada ayat yang ke-9 yang Allah Ta'ala firman hubungi dengan orang yang selalu beramal ibadat siang dan malam, sujud dan rukuk, serta berdiri qiyam dalam solatnya, serta gerung urusan akhirat, serta berharap rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ada satu hadis Nabi SAW dalam Musnad Imam Ahmad dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dia katanya dakhala Rasulullah SAW ala rajulin wa huwa fil maut faqala lah kaifa tajiduka. Satu kali Rasulullah SAW pergi ke rumah seorang sahabat yang hampir-hampir nak mati. Nabi tanya dia, bagaimana engkau dapati diri engkau? Maknanya, kalau bahasa Melayu mudah-mudah, bagaimana weh berasa dekat nak mati dah ni? Faqal arju wa akhaf. Orang tu pun jawab katanya, saya harap akan rahmat Allah Ta'ala dan takut benar diri sendiri, takut kena azab. Begitulah, kalau kita tanya diri kita sendiri pun lah ni lagu tu lah. Kita harap dah, harap selamat daripada azab kubur, harap boleh masuk syurga. Tapi dengan sebab dosa kita, maksiat kita, kita pun berasa gerung juga. Lama ke kena azab kubur apa kita ni? Sampai di akhirat sikit lagi gelecoh-gelecoh apa? Tapi duk harap gitu. Ada kuambuang walaupun tak banyak pun sikit. Alhamdulillah. Nabi pun royak. Ni peristiwa yang Nabi pergi tempat orang dekat-dekat dengan nak mati, orang tu boleh lagi duk kecek. Nabi pun jawab kepada orang tu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yajtami'ani fi qalbi 'abdin fi mithli hadha al-mawtin illa a'tahu Allah 'azza wa jalla alladhi yarju wa amanahu alladhi yakhafuh. Nabi katanya dua perkara ni kalau beripung, saya terjemuh jadi mudah dah. Kalau beripung di dalam hati seseorang manusia, Allah tetap akan beri kepadanya gapo hak dia duk harap dan akan memberi keselamatan, keamanan daripada apa hak dia duk takut. Ni kita pun harap lagu tu lah. Bila hidup kita ni tak terlepas daripada dosa, tak terlepas daripada maksiat, tapi dalam masa yang sama kita ada juga amal ibadat. Ada semaya, ada baca Quran, ada zikir, ada sedekah. Ada tu, ada ni, ada tu. Jadi, kita harap mudah-mudahan amalan yang kita duk buat ni dia pergi lop lang dosa-dosa kita. Yang kita ambil air semaya, kita berjalan mari ke masjid, kita sedekah, kita waktu ni boleh menghapuskan dosa-dosa hak kecil. Saya sebut sebagai misal ni, setiap kali lepas pada kita semaya, kita sebut subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali. Cukup dengan 100. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nabi ayat katanya, orang yang baca, selalu baca hak ni semua, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, cukup dengan 100 hak sebut sat ni, maka diampun, dihapuskan dosa kecil-kecilnya walaupun banyak buih laut. Tu Nabi buat misal banyak supaya ngebuih laut. Gambarlah katanya, siapa nak pergi buat dosa sehari-hari supaya ngebuih laut? Tak ada orang. Terutamanya orang mukmin yang semaya 5 waktu sehari-hari ni, sungguh katanya adalah sikit sebanyak hak dia silap salah. Tapi Allah Ta'ala maha pengampun, lagi maha mengasihani. Alhamdulillah. Lagi Allah banyak lagi pada ayat yang ke-9, sama ke tak orang tahu dengan orang tak tahu? Allah Ta'ala tanya, adakah sama orang-orang yang mengetahui dengan orang-orang yang tidak mengetahui? Duduk di dalam ayat tu lah hubungi dengan orang yang beribadat pada waktu malam, sujud, dan orang yang rajin buat kebajikan amalan juga di waktu siang hari. Tuhan pun tanya, Qul, katakanlah hai Muhammad, adakah sama orang tahu dengan orang tak tahu? Ayat ni walaupun dengan secara umumnya kita gambar serupa dengan orang mi khamru dengan orang ngoklau, tapi bukan berarti sekadar ha ilmu ngaji tak ngaji saja. Ia kena kait ayat belum pada ni, iaitunya sama ke dak orang yang tahu ha Islam dengan orang yang tak tahu ha Islam, iaitunya orang yang duduk di dalam syirik, yang duduk di dalam keadaan yang cemar kotor akidah dia, cara hidup dia. Dalam tafsir katanya, hai ai hal yastawi hadza wallazi qablahu mimman ja'ala lillahi andadan liyudilla an sabilihi. Adakah sama orang ni dengan orang hak sebelum pada dia? Orang hak belum pada dia ke apa? Orang yang duk syirik dengan Allah Ta'ala, duk ambil benda tu we sama dengan Allah, duk ambil benda ni we sama dengan Allah. Untuk ke apa tu? Untuk menyesatkan daripada jalan yang sebenar. Ini hubungnya dengan akidah. Walaupun dengan secara umumnya ayat ni adalah nampak zahir supaya sama ke dak orang tahu dengan orang tak tahu ha ilmu. Goleknya ahli-ahli penceramah apabila ceramah hubungi dengan hang ngaji, ha tutup ilmu, maka yuk ayat ni lah sebagai dalil. Memang tidak salah, tapi hakikat yang sebenar seperti mana yang ulama-ulama hurai kepada kita. Nah, termasuknya ha ilmu dan termasuknya ha akidah tauhid kepada Allah Ta'ala. Patut sah lagi orang yang selalunya berdiri waktu malam dengan baca panjang, sujud panjang, teriak nah dalam doa dia, dalam semaya dia, memang tak sama juga orang pasal ni dengan orang hak tak hidup malam. Malam ni masya-Allah, tidur kerong. Sampai ke subuh, orang bel subuh pun tak bangun. Subuh kena qada hari-hari. Tu hak semaya. Kalau hak tak semaya, pakai dak. Ha itulah keadaan orang-orang Islam kita. Kalau kita pejam mata, gambar katanya waktu belum pada subuh tu duk mana? Tak ada kena tanya duk mana, duk pak tidur. Duk pak tidur. Hidup tak? Amalan-amalan. Setengah-setengah orang hidup, setengah-setengah orang tak ada hidup langsung. Itulah Allah pun ayat, innama yatazakkaru ulul albab. Sesungguhnya orang-orang yang dapat mengambil pengajaran dan peringatan hanyalah orang-orang yang berakal sempurna. Ulul albab artinya orang yang mempunyai hati dan perasaan ataupun akal fikiran. Dia apa tu? Ai innama ya'lamul farqa baina hadha wa hadha man lahu lubbun wa huwal aqlu. Orang yang tahu boleh beza hak tu dengan hak ni. Dia apa tu? Orang boleh beza antara hak baik dengan hak buruk. Akidah yang betul, akidah yang salah. Orang yang boleh beza antara beribadat kepada Allah dengan secara ikhlas, bulat hati, bersih hati, dengan orang yang buat untuk nak ambil nama ataupun nak jadi orang puji dia, wak ga ni tak ada ikhlas ni. Tuhan tahu. Apatah lagi dalam tafsir katanya orang yang semacam ni, orang yang boleh beza antara hak tu dengan hak ni, dia apa? Iaitu orang yang mempunyai hati lubbun. Lubbun dalam bahasa Arab iaitu cai kelang, iaitunya al-aql, akal fikiran. Alhamdulillah. Sebab tu kita tengok dalam ayat ni ada satu hadis Nabi SAW. Nabi riwayat hadis ni juga ada di dalam Musnad Imam Ahmad daripada Tamim Ad-Dari radhiyallahu anhu. Dia katanya sabda Rasulullah SAW, man qara'a bi mi'ati ayatin fi lailatin kutiba lahu qunutu lailatin. Siapa yang baca 100 ayat pada satu malam, tak ada kira lah, mula daripada maghrib sampai subuh, siapa yang baca terokat baca 100 ayat Quran, surah hak panak-panak ya panak ayat dia, surah hak panjang-panjang panjang ayat dia, tapi umumnya 100 ayat. Maka ditulis ataupun dicatat orang ni termasuk di dalam orang yang beribadat malam. Terutamanya baca ayat Quran dalam semaya tu. Sebab tu orang Islam dia ada Quran dalam dada dia. Surah tu, surah ni, ayat tu, ayat ni, hipung. Boleh kali orang ada semaya jadi terimeh sokmo tu, boleh kali sejuh dua juh. Setengah-setengah orang lebih pada tu lagi. Saya cerita sikit. Di setengah-setengah negeri dah. Setengah negeri sama ada negeri Melayu ataupun negeri Arab. Orang nak jadi terimeh ni kurang-kurangnya kena ingatnya Quran setengah. Negeri Arab utama sekali. Ya tafsir Quran ni setengah Quran 15 juh. Barulah dia latih jadi terimeh. Bukan hanya baca betul saja tak kena dengan hukum tajwid, tapi dia tafsir banyak. Sebab apa? Sebab dia bagi gaji kepada tok imam, tak ada kena kerja lain dah. Tapi tempat kita sekadar-sekadar katanya tak apalah, tak ada siapa nak jadi tok imam, boleh jadi tok imam dalam kampung, tak apalah. Ambil dia ni. Nampak katanya munasabah. Sekadar baca Quran, pandang ngapa surah tu surah ni, tak apalah. Pan. Klik kepada hadis ni semula. Siapa yang baca ayat Quran dalam satu malam 100 ayat, maka orang tu ditanda, dicatat, ditulis di sisi Allah Taala, iaitu orang yang beribadat malam. Alhamdulillah. Itulah kita dikehendaki supaya ingat Quran. Nah, ingat Quran, surah tu surah ni. Kurang-kurangnya kita boleh baca dalam solat kita, dalam semaya kita. Nah, siang hari dan malam hari. Alhamdulillah. Ada masa sikit lagi sekadar terjemuh ni. Ayat yang ke-10 sampai ayat yang ke-15. InsyaAllah kita sambung semula ayat ni, tapi hari ni kita dengar terjemuh dulu. Katakanlah wahai Muhammad, akan firmanku ini kepada orang-orang yang berakal sempurna itu. Nah, ni ayat yang ke-10. Kalau kita baca, kita dengar saat ni. Wahai hamba-hamba aku yang beriman. Tuhan ayat ibadi. Ada setengah-setengah ayat ya ibadiya. Ni kita akan tengok, akan jumpa dalam surah ni ya ibadi, ya ibad apa ni? Ya ibadi, ada ya alif belakang. Alhamdulillah. Tuhan kata kan, seru kepada hamba-Nya semua. Bertakwalah kepada Tuhan kamu. Ingatlah orang-orang yang berbuat baik di dunia ini akan beroleh kebaikan yang sebenar di akhirat. Allah. Nah, Dan ingatlah, bumi Allah ini luas. Untuk berhijrah sekiranya kamu ditindas. Maknanya, kalau sekiranya kamu dizalimi, tuk komheng, tuk zalim, maka dunia luas. Ikut negeri mana kita nak pergi duduk, itu bumi Allah. Boleh kita duduk. Nah, sesungguhnya orang-orang yang bersabarlah sahaja yang akan disempurnakan pahala mereka dengan tidak terkira. Bighairi hisab. Orang-orang sabar, insya-Allah balasan dia boleh masuk syurga. Ayat yang ke-11, katakanlah lagi wahai Muhammad, sesungguhnya aku diperintahkan supaya menyembah Allah dengan mengikhlaskan segala ibadat kepadanya. Kita pun lagu itulah juga diperintah supaya beribadat kepada Allah dengan syarat ikhlas. Dan aku diperintahkan supaya menjadi orang yang awal pertama berserah diri bulat-bulat kepadanya. Kita pun lagu itulah juga. Nah, yang ketiga belah, katakanlah lagi, sesungguhnya aku takut jika aku mendurhaka kepada Tuhanku akan apa tu? Azab hari yang besar, iaitunya soal jawabnya. Akan disoal, akan ditanya. Lepas tu tiap-tiap orang akan jawab sendiri gapo hak dia buat atas muka dunia, sama ada baik maupun yang jahat. Yang ke-14, katakanlah lagi, Allah jualah yang aku sembah dengan mengikhlaskan amalan agamaku kepadanya. Alhamdulillah. Kita pun nah, we masuk di dalam ayat ni belakang ni. Takut kepada Allah, gerung, bosan, hidup kita, amal ibadat pun kita molek. Buat, jadi kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Akhir sekali, ayat yang ke-15. Setelah kamu mengetahui pendirianku ini, wahai kaum musyrik. Ha, ni, sebab Nabi, dia kena duk bersuar, kena duk pacana dengan orang-orang musyrik. Dia royak dah, cup je dia macam mana melalui ayat Al-Quran. Dan kamu masih juga berdegil. Hei orang-orang musyrikin Mekah pada zaman itu, maka sembahlah kamu akan apa yang kamu kehendaki. Maknanya, aku royak dah, aku seru dah. Nah, cicing, gapo-gapo, siap-siap belakang dah. Kalau dia duduk berdegil lagi, ginilah, hak mu nak sembah, sembahlah. Ha, tu. Bukan arti suruh dah. Maknanya, employ, lepas. Ha? Dah royak-royak dah. Ha, tu. Supaya orang-orang kita hak pasang duduk mengepek, duduk royak-royak-royak sampai boih mulut. Ginilah. Dah demo tak sedengar juga. Pakai demo kawal-kawal. Ha, gitulah. Selain dari Allah, maknanya hendaklah sembahlah kamu apa yang kamu kehendaki selain dari Allah, kamu akan mengetahui akibatnya. Bila tu? Lepas dah mati tahu. Tak mati tak tahu. Tak bakit di akhirat sikit lagi pun tak tahu. Atas dunia ni siapa kerahkan pala berasa nak buat benda hak dia duduk buat ke tu buat ke ni, buat lagi. Ha, gitulah. Allah suruh Nabi royak kepada kaum musyrikin pada zaman itu, lagu tulah. Kamu sembah. Munduk dah dari kufur. Seseronok-seronok hati kamu. Katakanlah lagi, sesungguhnya orang-orang yang rugi. Ha, tengok. Ni kau berat dah ni. Qul innal khasirin allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yaumal qiyamah. Iaitunya, katakanlah wahai Muhammad, orang yang rugi dengan sebenar-benarnya ialah orang yang merugikan dirinya sendiri dan pengikut-pengikutnya pada hari kiamat. Orang yang rugi diri dia, lepas tu ada semacik ramah weh. Orang yang pasang jadi pengikut pak turuk tu. Turuk ketua dia dengan buta tuli. Tak asuk. Tak tahu katanya ketua dia betul ke salah. Pakat turut. Ni banyak kita boleh tengok dalam sangkum kita yang berlaku go ni, sama ada di dalam agama asing maupun dalam agama Islam. Dengan sebab perbuatan mereka memilih kekufuran dan kedurhakaan. Hak tu dah rugi tu. Ketua pun rugi, orang yang mengikut pun rugi. Ingatlah yang demikian itulah kerugian yang jelas nyata. Jelas nyata. Cacin. Rugi ni akan terasanya lepas pada mati sikit lagi. Hak itulah yang Allah Ta'ala royak di dalam Quran. Pengikut-pengikut akan maki kepada ketua pak dia sekini. Siapa di akhirat pakat laknat kata huduh kepada ketua Bak apalah mung duk sesak aku. Ketua pun kata, "Hadah mung nak turut aku sangat." Ha dia kata, "Mung bodoh mung nak turut aku. Aku tak ada niat katanya nak bodoh buat mung." Itulah. Jelah Quran royak, Tuhan royak soso. Cuma duduk di kita. Nak reti ataupun tak reti. Nah, sekadar inilah insya-Allah kita mari sambung semula ada lagi di dalam tafsir ayat-ayat ni. Wallahu a'lam. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.